Semalam pihak tentera laut Diraja Malaysia TLDM telah menerima kapal Lateran Mission Ship LMS ketiganya yang dibina secara bersama antara syarikat Boston Naval Shipyard BNS dan China Shipbuilding and Offshore Corporation CSOC di Wuchang Shipyard di Kidong, China. Ia adalah kapal LMS kelas kris yang ketiga untuk TLDM daripada empat yang dibina di China. Kapal LMS yang keempat masih lagi dibina di China. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Boston Heavy Industry Corporation BHIC, Sharifuddin Mazin Al-Manaf dalam satu kenyataan semalam, syarikat tersebut berharap dapat memperolehi kontrak bagi pembinaan kapal-kapal LMS yang seterusnya. Dengan kemudahan dan kaki tangan yang berpengalaman, kami mempunyai rekod di dalam pembinaan kapal-kapal tentera laut. BHIC berharap memperolehi kontrak untuk membina kapal-kapal LMS yang seterusnya, kata beliau. Apabila ditauliahkan di dalam TLDM, LMS ketiga akan menyertai 11 skuadron bersama-sama dua kapal LMS kelas kris yang siap lebih awal, iaitu KD Kris dan KD Sundang yang kini berpengkalan di Sabah. Sebagaimana yang dinyatakan dalam program 15-5 TLDM, Tentera Laut Diraja Malaysia merancang untuk memperolehi sehingga 18 buah unit kapal LMS pada masa depan. Semasa pameran Defence Service Asia DSE 2018, BHIC telah mendedahkan reka bentuk konsep kapal LMS batch kedua yang ternyata lebih panjang dan besar berbanding 4 buah kapal LMS batch pertama yang dibina di limbungan kapal di China ketika ini. Reka bentuk konsep yang dipamerkan pada DSE 2018 itu menunjukkan kapal LMS batch kedua Boasted mampu menampung sebuah helikopter bersaiz Super Lean serta meriam Beaufort 40mm serta machine gun. Majalah Pertahanan Antarabangsa James tahun lepas melaporkan bahawa TLDM telah memulakan proses penilaian bagi projek LMS batch kedua. Majalah itu melaporkan bahawa TLDM sedang menilai beberapa cadangan daripada syarikat pembuat kapal, termasuk usaha sama di antara Destiny dan Diamond. Keempat-empat cadangan itu adalah daripada syarikat pembuat kapal Amerika Syarikat, Swift Ship, Diamond, Fasma dan Preston. Cadangan yang dikemukakan oleh Diamond dan Destiny adalah kapal sepanjang 83 meter, hampir menyamai kapal OPV yang digunakan oleh Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia APMM.